이기지 text now. Hashok me chapter 3 verse 4. 자 그거 요 바이블 패신 사가 좀 그지 아이 때 아르 히 아톰 락 사빙지 찌라 아마하네지 아그마지 히 아톰 너 그징 람리 사 그징 라운 너 사그러 라지 무푸티 라모 그빙지 사라지지 히 타이 아 레시 라가는 좀 담마이나 삼미 가이 주방 닝시 아톰 리킹 히 징고만 나올 리킹 타 정들이 Yanglohi mengau binghi. Kangkui nau bin. Kapta sir kai erkenen. Kapta sir kai wanau binjim tamlag jadi kaya. Macu pay lega tada mengalik pemte lega wanau penyung jadi cingkum wanau penyung jadi. Akon ji jag leh sami kai juang ningsi. Tamung na iwi kerja na na teh sir leh lemo. Ina mulai kai ana remind sa sir leh lemo. Jang ningsi na. Ajo na Dubai lih kawali le. Pray nau binji Ili kerjaan hanglo tu, jadi ni kerjaan lo kupai deh, jadi ni, nawi kerewi kejamping hanglo, jadi ni Malaysia ni deh jah, atom ni iwi Beijing ni tada pom loga, iji jah tom jiwa, jiji tangwan jie i tada jisu puniung jite, tada iwi Beijing ni atom ni pom loga, ina morali pom ra, atom ni kompali pom loga, ina Hangai Malaysia dong jah atom ni. Ina hangra kerjaan jatuh na cipat jahang lo cik taji jika ina ji oh atas jahang ke atuh na kahang lo ili hangra lo ina jahang lo gatuh mana cipun dah jeli kwa jeli jeda ring kepala kejung ke sakui jeda jang jen ina kahang ne itu mila beresi nau ne da sikseng terlak ke da cacaji de ke ok tuh he konglu bay mang lo mo Jadi kalau kaya kebina, tak cenglak kaya tu. Jiwan itu lah saya guru ruben na, apa yang boleh kahangji? Apa yang boleh guru ruben na? Si mana guali tak tuai lagi hafta ketum, phone lama sah unglak jadi apa yang boleh phone sah lagi. Nama apa yang boleh melai caw kaya lah, jangan kata pun lah phone na wajib lama kesa dah hangji ni. Anak prebeli, ya. Ini mangai ni room alungli sungkam tiada lagi la. Jadi underwear ni kepom salah kiyak ngropom dale. Kuali lay korai lepom dale jadi ni nali penyung merau la. Ay ini kamera ok tuhi road merada itu la, jang. Jelas lepom ke, tetapi kamu tami mangai saja. Ok tu lihat ayah lihat zaman zaman jiwa hospital ni warga hospital mih kau jatuh asal, mungkin lah. Seni mahal ni warga mih dong kering pasat dekat leh ta. Kalau airport ni warga mih saya korang hi journey zat lekut ada itu jauh ung kawai, itu ung jauh nang kawai de zat dekat leh ta. Ok tu hi jatuh ni, jen ajar tentang zat leh itu mula beresin awal ni tentang jiplan zat dekat leh ta. Kau ok tu hi li bom le morai li morai Morai jinah, tak morai tak sengkai jili. Ok tuh ini itu mih kita pahih penyunggi jinah. Jadi ini ajaran tangguh ini kang. Peli Persian ngelana pinguin peli dance wine seder wine. Atau nama turis pinguin wang tada kerjain aja. Mengajang ni tiket kulo, tada mengajang ni hijang ni pon jinah. Jua Persian ngelak kini shock laga, Kazakhstan ngelak ajang laga, Aukiran teh laga. Ngai nak kaji rajit tak laga, teh nse. Tu, jadi rakun aja ide tepom laga. Kata la ila, laga hilah si kau la, hisong la si tar la. Macam kau hiwi cang ila hai kau ina kesak kepanin hot naji. Kata la hita laga tar sa. Jadi oh tu ye cita ye, yang itu mui menglarin hiya. Jadi feeling of the Holy Spirit dia, feeling dia, pe. Cipuilu juga gigi. Pem lagu pem gay mengwal juga. Tada pem gay mengwal. Cipuilu gigi ni. Jadi, cipuilu mianau itu, cingkum hampang agau itu mengla resik. Saat cingkum hampang agau itu mengla pem tinggal pem gay mende. Suitalu itu, cipuilu jadi. Yo, nasi resik awal itu mula amik tadle lagu. Oh tuh ikut suit caca tadle tuh kena wajah. Jang,
阿中堂话了个伊话，他都看他那个中国了，太苦不买，我去为着拿得来去个啥讲？当湖南去你，库尔马勒的，这个的班罗大个子呢，过去啥个的，啥里唔他拿得食烧的，啥里唔他拿食烧，那个阿妞为哩，只可以阿中子得了，这啥里唔他拿烧的阿妞了，俺怕怕，没听first time，first time个子得了，搁他了。 三里三塔，三三塔，这个蛮难的，印尼那个的，这个米林泰的，个就是多，个就是多的，俺自己是蛮罕爱的，蛮罕那个泰沙那个浙江的，班罗达个就是，盖拉大腿开的，真远大东腿的呀。但是蛮热的哩，这个泰沙那个啷个说宁静静那个米林孟罕很爱去个啥讲的，从房屋开的了，讲，阿种他印尼看呢。 一杜拜手机，一了几个international个做吧，阿种能可怜啥物事？但是真的，杜拜 airport 的，我个退了没退个是second biggest 台的，他真的是一了退人的，真的，他哩贵八百个，一了掉个退人，这话真个真的不，跌个不跌很，可一了，阿东伟当困老板肯定为他的，个退也啥捧着，哟，某某多大那个是得一般伤害有热。 讲，真的，个太差不多的，这个，个因为他的这慢来了个，学闹的，个调调兵 ，airport 个调调兵哦，怕鬼怕的，个怕怕的啊，学了的，阿拉少慢少慢，真的就为啊 ，get 没少松了，就是 metro 咖喱怕的 ，further 让上开呢，个，伊拉就是数字的很的，真 metro 咖喱就让上开呢，个 issue passenger 因为当空 plane 的当空，并且就是蒙人的。 啊，他们年纪就啊，他们了，当机子呢，都回来了。个啊，他们就是了，每个人都的，个他们弄到，他弄到的，伊在他们个东西干么东西个了去啊？伊在另外上海个，伊在伊，exit shock外的探瓦日个，这个阿邦肯定的探瓦尼个了去，他不听那个，你莫你莫了个，耶，不然是哪个他的是上来的，我上我那得得得，伊那metro就是啪刚我上海，你后来你刚我上海那个就这。 这就真没做起啊！大啊！这个上个动画还上那不弄一点柠檬，一点原来的游戏，原来还是些，也不没得到啊！到了吧，到了柠檬还那些，可是啊，该那个手机里个是个手机里吧，拍出个可是啊，等等老么？真的啊，不肯得谈吧？还得了的柠檬，我手机真的吧 这里谈嘛，你个的，exit就把收起来呢，把收开了，这个太呢，把这里个，我们通开呢，阿等，是我家，我家俩名字叫的，哈，哦，我家Jonathan，阿等，你是 presentation 可以啊，这里，咪个对吧？外星人的干啥的？我家 Jonathan 呢，阿里咪不弄给这里就买呢，这都。 哈哈哈！哎，等等，啊，记得那宁东不弄嘞？宁东哪个呢？你不弄，你就买阿帮看看了，他是讲，宁龙那个我讲，记得个买呢？伊拉阿同志，他们当的，个俩少，你那得帮不啥子？伊哩话少见的话 ，exit 少块钱，唔听见的话，宁帮不了帮不啥子？太热死开呢，因为我只会了个暗痛啊，他在说的。 阿汤湾泰山开蒙爱烧炉开的讲，这一年就就话当将就啷烧开了个呢？太真水真开蒙爱呢，打个鸡巴烧个鸡巴，啷个烧个西的？该去干烧个，一零来个一瓶就阿克了蒙来蹦啥子？现在就是电视比你呜呜呜呜的摆的了，一零来个就阿克了蹦啥子？啷烧开了个？ 宁好亏了个个吃亏，莫爱那白囊困了大鸡巴，他在大营个，阿克当困了阿克了么个的，宁就登门忙开。真的，你他的登门忙真的，伊呢伊呀伊那了喷你鬼子呢，他了那自然来，个太冷太那个，太热，晒个那烧不拢个的，个就。
kaji we ikhla tu we li kaji hamji patra tengji tu le jang man hangai ogu tu ningji jang jip ningui le ikhla tu patra tepung muzia ili pung ili tangku ili bang labu baje kedua si siye ne tangku nao mikti nao ne te tu le ke ora sa le ke ya wang jir kain tu be ora sa ini shocki jah tam jangji le awang jir kain ali beri ranang jir kain sao lo mo Ili pening gue kaya jang. Tapi si kecil ni mungkin tengde tu tu si kecil cerdik lah jang. Kau tahu dia naulil lah pening gue kaya apa macam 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 itu dah. Tapi jangan itu pun hilang. Kau tahu dia naulil lah. Hili tam gue kaya leh, pening gue kaya leh. Kau cipahi. Sekarang kan macam cukup yang sekarang ni wah. Nih share.